pun ramai juga, meja penuh. Tak tahu lah nak makan kat mana, pening. Tarik ke? Hampa tu dah hari ni cerita dia, kami masuk dengan petani. Nak pergi makan dekat tu, apa nama, Arab Kitchen. Pergi sampai dekat Arab Kitchen tu, dia beratok dia. Serupa dengan kereta api tu. Lepas tu pergi lah dekat sebelah tu ada kedai restoran viral juga, Santai by the Garden. Pun ramai juga, meja penuh. Tak tahu lah nak makan kat mana, pening. Haa, keluar pada pukul 8 tadi sampai kat pukul 10 ni, main tabak. Lepas tu pergi lah dekat, lepas pada Santai by the Garden tu, pergi lah cari 2-3 tempat lagi. Boleh pok makan kan dekat Sungai Petani ni pun ramai juga. Stres. Stres. Yang tak stres tu belakang seorang je. Dia seorang memang tak kena stres hidup dia. Dia tak ada perasaan dia tu. Dia buat dunia dia. Cerita hantu. Dia pun ibarat hantu tu. Oh tu tu tu. Tapi biasa makan kat palik lagi tak? Tak biasa kita tengok makan kat palik tak apa. Chill out pun sedap semua muka-muka. Yo, kena buka tu sedap. Tak apa. Haa, apa sih lagi? Haa, satu je. Ada paling dia tak? Orang Sungai Petani hari ni ramai sungguh. Pergi sana, pergi sini, ramai. So hari ni kami dekat Merun Cafe. Merun Cafe ni dekat Aman Jaya Mall. Baru dah kita silap. Ramai orang tau. Tak tahu lah hari ni orang Sungai Petani ramai sangat. Pergi sana, ramai. Minum, minum. Lemon tak? Lemon ada. Lemon, ais, ais kosong. Sup, sup tak ada. Sup apa tu nak? Sup kambing. Sup daging ke? Ada. Ini tu. Ouch. Hey guys, ni. Bukanlah. Air mawak yang raja aku buat. Wei, set wei. Wah, laju force fast. Lama. Ah, apa benda ni wadah. Tarik ke? Penyibur dia memang dia ada penyakit gila. Dia memang sini. Ni dah madu 5. Cuba jerit sikit, jerit. Jerit ya. Ha, jerit. Siapa minum madu 5. Hebatlah tuan. Siapa ni? Minum. Ini tema kita. Menu tuan-tuan atas meja. Upiak. Upiak kata tak tuan-tuan. Tuan. Gelasak lah, gelasak. Nampak muka fat ya kat dalam ni. Kalau tak, kalau tak nampak. Ni jumpa belalang. Kalau tak nampak kiranya. Dan macam-macam hari ni kita telah makan sup, so kita nak makan nasi putih. Kita nak telah makan sokodok. Aje, kita telah makan kat sini. Kedai ni dekat Masjid Umar je. Tak ada, dia budak tuan-tuan tadi tak ada rakam dia orang. Okay, so ni makan-makanan kita nak makan malam ni. Nasi putih. Kemudian apa tu ada chicken chop, ada lamb chop, zero juice, lepas tu kentang. Kentang pun ada, lepas tu ada hot dog, lepas tu ah ni cakap dia lah sup. So kita nak makan lah, dia tak boleh suruh apa-apa. Oh macam tu, oh ni sorry. Okay so jom kita makan. You must say it.
Adik ke abang? Adik. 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 Pandai kak. Ada turun 5 kg. You duk harap kita pas 10 kg. Dah duk harap kau panggil minyak adik adik jemput makan. Okay, yang pemain dekat Maroon Cafe, so apa wajib rasa orang tengok ni cara makan. Tak kisah dah guna camcor ke guna plastik ke semua macam ni guna tangan. Guna camcor dengan plastik. Dia tengok. Lincin, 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 lincin. Tak gambar pun lincin.